skim pelaburan mesin minuman lain diri tipu mangsa lebih RM5 juta. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Sebanyak 134 rumah mengalami kerosakan dalam kejadian ribut yang melanda Perlis dan Kedah pada hari ini dan Jumaat lepas. Berdasarkan angka semasa Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS, sebanyak 107 rumah rosak dalam kejadian pada Jumaat lepas dan awal pagi tadi. Ketua Pegawai Eksekutif MAIPS Muhammad Nazim Makno berkata bantuan bagi membaiki rumah yang rosak sedang diselaras MAIPS dan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Mangsa terjejas diminta segera membuat laporan polis sebelum merujuk kepada JKM untuk penyaluran bantuan. Kejadian awal pagi tadi membabitkan 41 buah kampung, antaranya ialah Kok Kelang, Bohor Masjid, Kurung Batang, Kubang Gajah dan Banggol Sena. Sementara itu, di Alusta, 27 buah rumah sekitar daerah Kubang Pasu mengalami kerosakan selepas dilanda hujan lebat berserta ribut berlaku awal pagi tadi. Kejadian kira-kira 2-5 minit pagi itu turut menyebabkan pokok tumbang di beberapa lokasi. Antara kawasan terlibat Kampung Cangkat Setol, Kampung Changhai, Kampung Bendang Tokleh, Taman Meranti dan Kampung Paya Nong Mi. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Perpaduan Negeri Kedah, Dato' Ali Matun Saadiah hari ini melawat dan menghulur sumbangan kepada mangsa terjejas. Perkembangan kes nelayan hilang selepas bot terbalik di Tanjung Segenting, Batu Pahat, Johor. Mayat kedua ditemui terdampar di pantai Koris Senggarang oleh orang awam pukul 11.30 pagi tadi. Pengarah Zon Maritim Batu Pahat, Komander Maritim Muhammad Hanif Mak Yunus berkata, mayat Tan Hai Lian berumur 62 tahun kemudian diserah kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Dua lagi nelayan masih hilang. Mayat Tekong Chah Kah Chong, 53 tahun, dijumpai 7 malam semalam. Sektor pencarian hari ketiga op cari lamat diperluas melibatkan keluasan 129 batu nautika persegi di laut dan 104 batu nautika persegi di udara. Pada insiden kemarin, bot dinaiki 5 nelayan lelaki warga tempatan tenggelam akibat cuaca buruk ketika hendak memukat ikan. 57 laporan polis diterima daripada mangsa penipuan skim pelaburan mesin minuman layan diri membabitkan kerugian RM5.3 juta setakat ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Muhammad Yusof berkata, kesemua laporan polis itu diterima pihaknya sejak tahun lalu dan siasatan sedang dijalankan. Siasatan mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Semalam, media melaporkan sebuah syarikat yang bekerjasama dengan sebuah yayasan terkenal didakwa melakukan penipuan skim pelaburan mesin minuman layan diri membabitkan kerugian RM1.8 juta. PDRM menggesa mana-mana individu yang telah menjadi mangsa skim penipuan berkenaan untuk tampil membuat laporan polis di Balai Polis Bampiran untuk tindakan siasatan selanjutnya. Orang ramai juga dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati dan mencari maklumat secukupnya sebelum mengambil keputusan untuk menyertai mana-mana skim pelaburan. Daerah Kota Baru mencatatkan kes judi dalam talian tertinggi di Kelantan dengan sebanyak 37 kertas siasatan dibuka sepanjang tahun lalu. Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, daripada jumlah tersebut, 27 kertas siasatan telah berdepan pendawaan, 8 kes sudah selesai dan 2 lagi masih dalam siasatan. Pasir Mas merupakan daerah kedua tertinggi apabila merekodkan 27 kertas siasatan diikuti Tanah Merah 24 dan Macang 23. Judi ekor haram, judi yang sekarang ni popular cakap jol lah, judi online. Judi online ni pelbagai. Tapi tak ada yang kadang-kadang dalam media sosial sekarang ni macam-macam bentuk judi. Kelantan ni lebih kepada penggunaan sendiri melalui telefon ataupun judi top up kan. Yang ni kita ambil tindakan. Kesemua kes disiasat mengikut Seksyen 4-1 Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Seksyen 4B-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953.
Polis Diraja Malaysia dan pihak berkuasa Thailand akan bekerjasama memburu suspek yang melepaskan 3 das tembakan ke arah anggota kastam pampiran Pangkalan Haram, Port Mat, Kampung Simpangan Tumpat Rabu lepas. Siasatan terperinci sedang dijalankan memandangkan ia melibatkan hubungan dua negara. Kita nakkan satu penjelasan ataupun satu rumusan hasil siasatan yang jelas. Jadi setakat ini sebagaimana yang dikatakan oleh pengarah kastam lah. So kita pun ada buat siasatan. Dan tindakan di sempadan ini kita akan pastikan dikawal dengan baik. Dan sebagaimana ini kita tahu sempadan ini banyak agensi-agensi yang terlibat dalam soal penguasaan dan sebagainya. Bagi mengukuhkan kawalan sempadan, pasukan gerakan UMNO diarah memperketat kawalan keselamatan sempadan Malaysia Thailand. Seorang wanita disiasat polis dipercayai memuat naik gambar seorang kanak-kanak berserta caption bersifat jelik di ibu jawa polis diarah Petaling Jaya Jumaat lalu. Menerusi kenyataan Suanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, siasatan itu dijalankan susulan aduan yang diterima. Kegiatan itu dipercayai dibuat naik individu tersebut di Facebook miliknya. Terdahulu, MCMC telah menyerahkan notis kehadiran kepada individu terbabit mengikut prosedur ditetapkan. Satu unit telefon bimbit serta kad SIM miliknya telah disita bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta 588. Pada masa yang sama, MCMC akan terus komited untuk meningkatkan kesedaran melindungi keselamatan kanak-kanak. Tindakan tegas akan diambil ke atas mereka yang terlibat dengan kegiatan ini. Polis meluluskan 3 permit ceramah pada hari kedua kempen sempena Pilihan Raya Kecil PRK Sungai Bakap. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Hamzah Ahmad berkata kesemua permit diluluskan oleh Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan dan setakat ini tiada permohonan permit yang ditolak. Menurut Datuk Hamzah lagi, sehingga kini tiada sebarang laporan polis diterima berkaitan kes melibatkan PRK. Pihak polis juga sekali lagi menasihatkan semua pihak agar tidak menimbulkan provokasi kepada mana-mana pihak sepanjang tempoh berkempen. Tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang melanggar peraturan dan undang-undang termasuk melakukan khianat atau merosakkan bahan-bahan kempen seperti banner, poster, bendera parti dan sebagainya. PRK Dun Sungai Bakap menyaksikan pertembungan satu lawan satu antara calon Pakatan Harapan PH Dr. Johari Arifin dan Abidin Ismail mewakili Perikatan Nasional PN. Penduduk Sungai Bakap diminta beri peluang kepada calon Pakatan Harapan mewakili N20 Sungai Bakap 6 Julai nanti. Ia bagi memastikan segala permasalahan rakyat di kawasan tersebut diurus sebaik mungkin memandangkan calon PH berpekan anak tempatan. Menurut Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yau, calon PH Dr. Johari Arifin merupakan seorang yang berwibawa dan berpengalaman. Kita tak pernah mengasing-asingkan bantuan ini. Of course, kalau ianya untuk tujuan pembangunan agama Islam dan lain-lain, dia ada sasaran yang khususnya. Dan sekiranya Cikgu Johari diberi kepercayaan, maka saya percaya dasar yang diamalkan di peringkat negeri akan dilangsungkan di peringkat kadun. Siang tadi, beliau membantu kempen Dr. Johari di komuniti perkampungan Sungai Kecil Pulau Pinang. Sementara itu, Dr. Johari Arifin berpuas hati dengan penerimaan masyarakat pelbagai kaum di kawasan Sungai Bakap. Setakat ini saya rasa kerjasama sambutan yang telah ditunjukkan oleh kumpulan sasar, saya rasa cukup baik. Dia sebenarnya menambahkan keyakinan saya untuk terus berkempen, terus melayani dan menyantuni masyarakat. Setakat ini kita melawat ke kawasan-kawasan yang didiami oleh masyarakat pelbagai kaum. Dan saya gembira kerana saya dapati bahawa masyarakat ini memang menyambut kita dan
rela lah ya. Nampak senang hati saja dengan kita. Sebab itu saya rasa setakat ini ya, cukup baik dan insyaAllah. Dalam perkara itu, tinjauan RTM mendapati perang bendera dilihat masih belum panas biarpun proses penamaan calon berlangsung semalam. Masuk hari kedua berkempen, poster calon serta bendera parti dan bendera parti bertanding masih tidak banyak kelihatan. Kalau situasi di sini tu masih kita tengok sejuk lagi lah, masih tak panas lagi lah. Banyakkan pasal kawasan ni banyak dan banyak pasang waktu malam dia lah ni. Siang ni tak ada lah kan. Tapi kalau tengok tu memang slow lagi lah. Tak ada perang yang betul-betul penuh lagi lah. Kedua ni kita tengok tak berapa meriah lagi lah. Sebab dia baru 2 hari penamaan calon. Mungkin minggu depan meriah lah. Perang bendera di sini kan. Tapi suasana di sini okeylah, tak ada apa yang orang kata apa benda-benda yang tak baik berlaku. Semua di antara dua parti okey. Perang ni kan masih seru lagi lah, dia tak pernah rancak ya. Tapi kalau boleh tu kita nak tengok lagi rancak lah. Dan untuk perang bendera ni macam yang lepas-lepas tu. Dekat ni tak berapa meriah lagi, tapi nanti nak dekat mungkin meriah lah kalau boleh. Perang bendera ni penuh satu sungai bakat lah. Semua ahli Parlimen Kerajaan Perpaduan dinasihat untuk sentiasa hadir dalam persidangan Dewan Rakyat mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15 bermula esok. Demikian amanat Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim semasa sesi taklimat ahli Parlimen Kerajaan Perpaduan pada pramesyuarat Dewan Rakyat di Kompleks Seri Perdana petang tadi. Perkara itu dimaklumkan Menteri Luar Dato' Seri Mohamad Hassan ketika ditemui media selepas sesi taklimat selesai. Amanat supaya semua orang hadir parlimen lah, jangan ponteng-ponteng. Terdahulu sesi taklimat bermula 4 petang itu turut dihadiri Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil, Menteri Dalam Negeri Dato' Seri Safuddin Nasution Ismail, Menteri Pertahanan Dato' Seri Mohamad Khalid Nordin dan Menteri Peladangan dan Komoditi Dato' Seri Johari Abdul Ghani. Persidangan Dewan Rakyat mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15 bermula esok selama 16 hari sehingga 18 Julai. Mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15 membuka tirainya esok. Sidang Dewan Rakyat dan Dewan Negara masing-masing akan berlangsung sehingga pertengahan Julai dan awal Ogos. Selain beberapa rang undang-undang dan usul, pelbagai isu utama bakal jadi tumpuan. Perinciannya bersama Syamimi Saripan. Antara isu dijangka jadi perhatian, penyasaran subsidi diesel dan pengstrukturan semula kepentingan Malaysia Airports Holding Berhad, MAHB. Tumpuan juga pasti terarah kepada isu keabsahan 6 ahli parlimen pembangkang yang menukar sokongan. Jadi ini juga mungkin akan menjadi tumpuan persidangan memandangkan keputusan duluan di Dun Negeri itu telah membatalkan dan mengosongkan kerusi tersebut. Apakah ini juga akan berlaku dalam konteks 6 kerusi ahli parlimen bersatu di parlimen, maka sudah tentu persidangan kali ini tekanan itu akan diberikan kepada speaker untuk memberikan rule terhadap keputusan dan juga tindakan itu. Maka saya juga melihat ini mungkin akan menjadi ujian kedua kepada Akta Anti Lompat Parti dan keberkesanan akta itu. Isu penting yang bakal diketengahkan mampu menarik minat lebih ramai masyarakat untuk mengikuti sidang parlimen kali ini dengan lebih dekat. Bagaimanapun, sesi perbahasan berkualiti wajar dipamer barisan wakil rakyat. Bagaimana untuk menarik minat
orang awam mengikuti perbahasan, perdebatan dalam parlimen itu. Bagi saya, ianya mudah. Ianya hanya bergantung kepada wakil rakyat sendiri. Apa yang dibahaskan, kandungan yang dibahaskan, tidak retorik semata-mata tetapi mesti berlandaskan fakta. Mesti isu yang ditimbulkan itu ataupun hujah yang dibentangkan itu adalah tidak sangat mengikut kepentingan kepartian tetapi mengikut kepentingan negara dan rakyat. Bagi saya itu adalah perkara penting untuk meremajakan parlimen ataupun untuk bertindak sebagai badan legislatif. Kesemua 222 ahli parlimen perlu memastikan perbahasan dijalankan secara profesional tanpa mengira label parti, sekaligus memastikan setiap dasar dan undang-undang yang bakal diterbitkan ampuh demi menyusun kembali negara ke landasan lebih tepat ke arah kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat. Syamimi Sarifan, RTM. Tular kononnya tujuh negeri mahu keluar dari Malaysia. Dakwaan dibuat sebuah akaun TikTok. Semakan pasukan biar betul mendapati, tuduhan dikemuka tanpa memetik mana-mana sumber. Lebih pelik, muat naik konten merapu itu menerima respon yang tinggi dengan lebih 47,000 tanda suka dan dikongsi hampir 5,000 pengguna. Tanpa perlu semakan mendalam, dakwaan yang dibuat ternyata palsu. Biarpun ada yang percaya dengan pelbagai teori konspirasi unik, namun setakat ini tiada gerakan keluar Malaysia dibuat mana-mana negeri dimaksudkan. Malah, ketua salah satu negeri yang dikaitkan merupakan Yang di-Pertuan Agong semasa. Usah cipta sensasi hanya untuk raih jumlah pengikut dan tontonan yang tinggi. Angka itu bakal jadi perangkap buat suspek yang didakwa atas kesalahan sebar berita palsu. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Pemimpin UMNO khususnya di Sabah perlu beri fokus bina kekuatan parti terlebih dahulu sebelum mengadakan rundingan untuk membentuk kerjasama politik dengan parti lain. Jelas Presiden UMNO, Dato' Seri Dr. Mak Zain Hamidi, prinsip tersebut perlu dipegang bagi memperkukuh UMNO Sabah di semua peringkat. Beliau optimis UMNO mampu kembali dominan dalam arena politik Sabah berdasarkan kepada sokongan padu serta keyakinan diberikan oleh ahli-ahlinya. Justru pemimpin UMNO Sabah digesa supaya tidak hanya menggunakan kebijaksanaan dalam merangka strategi tetapi juga memberi sepenuh komitmen bagi menebus dan mengembalikan semula maruah parti dalam pilihan raya negeri akan datang. Beliau juga mahu setiap ahli parti terus setia dengan perjuangan dan mengelak daripada menjadi lalang. Tiada keperluan bagi Wisma Putra untuk menubuhkan satu jawatan kuasa khas bagi mengesan rakyat Malaysia yang dilaporkan hilang di luar negara. Menteri Luar Dato' Sri Mohd Hassan berkata keputusan tersebut berdasarkan Malaysia mempunyai kedutaan atau pesuruhjaya tinggi di hampir semua negara. Menurutnya lagi, terdapat 111 perwakilan atau cawangan yang membolehkan sebarang bentuk bantuan disalurkan kepada mereka yang memerlukan termasuk kes kehilangan ahli keluarga di luar negara. Sehubungan itu tidak perlu untuk menubuhkan jawatan kuasa tersebut kerana jumlah rakyat yang hilang tidak ramai. Beliau menggesa mereka yang memerlukan bantuan boleh berhubung dengan Wisma Putra bagi mendapatkan maklumat serta bantuan. Beliau ditemui selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Jasin. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Terengganu sasar 12,000 pendaftaran di bawah Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri SKSPS di negeri itu tahun ini. Pengarah Perkeso Terengganu, Fariah C. Husin berkata pihaknya telah mencapai sasaran lebih 8,000 pencarum bekerja sendiri yang mendaftar di bawah skim berkenaan pada tahun 2023. Dalam tempoh itu juga sebanyak 106 kes tuntutan telah dibuat melibatkan pembayaran lebih RM474,700 kepada pencarum. Dan pada tahun ini kita mensasarkan lebih daripada 10,000 semua
pekerja-pekerja yang berstatus bekerja sendiri ini ataupun sektor informal ini akan mencarum di bawah skim pekerjaan sendiri. Beliau terdahulu menghadiri taklimat perlindungan perkeso kepada pengamal media peringkat negeri Terengganu. Mengucapkan setinggi-tinggi pargaan terima kasih atas inisiatif ini dan kita mengharapkan agar seluruh rakan-rakan media dan pengamal media mengambil memberi kerjasama lah dalam menjayakan program yang nak dilaksanakan oleh Kementerian Komunikasi ini. Bila ada perlindungan macam ni, sekurang-kurangnya kita dilindungi dan anything happen jika berlaku pada kita, keluarga kita juga turut dilindungi. Jadi ini adalah salah satu inisiatif yang bagus lah dan sepatutnya pengamal media ataupun orang ramai perlu memanfaatkan peluang yang ada ini. Memang sangat terbaik sebabnya macam kami pemberita sambilan ni kami perlu cover bekerja sama ada di laut, bila waktu kebakaran pun kita akan turun padan. Jadi bila ada ni ada perlindungan lah kepada kita yang bekerja yang tak kira waktu ni. 9.221 juta ringgit potensi jualan pada niaga berjaya dicatatkan sepanjang anjuran showcase Satu Daerah Satu Industri SDSI Wilayah Selatan. Ia melepasi sasaran awal 1 juta ringgit. SDSI membolehkan ekosistem keusahawanan inklusif diwujudkan. Teruskan dengan agenda SDSI. Peringkat wilayah kait dengan SDSI ini, kita telah menetapkan sasaran awal nilai jualan sebanyak RM300,000 untuk jualan tunai di Sabah, bagi wilayah Sabah, di Perak bagi wilayah Tengah, dan manakala di Johor pada hari ini bagi wilayah Selatan, kita telah mencapai sasaran ini dengan nilai jualan tunai 1.13 juta ringgit, itu jualan tunai. Manakala jumlah potensi pembiayaan yang telah dijana setakat 3 SDSI yang dilaksanakan ini setakat ini adalah sebanyak 23.9 juta. Jabatan Paduan Negara dan Integrasi Nasional JPNN Melaka menerima geran Kerajaan Persekutuan berjumlah RM1.45 juta bagi pembangunan kawasan rukun tetangga KRT di negeri itu. 242 KRT berdaftar di negeri itu akan menerima peruntukan kira-kira RM6,000 bagi melaksanakan program dan aktiviti kemasyarakatan. Esko Kesihatan Sumber Manusia dan Perpaduan Negeri Eng Hee Sam berkata setiap KRT memainkan peranan penting sebagai jentera perpaduan dalam menjaga keharmonian, kesejahteraan serta keselamatan komuniti setempat. Ya, lebih giatlah. Tapi selain itu mereka ada promosi juga lah di tempat-tempat masing-masing lah. Mereka akan juga bantulah kerajaan untuk mempromosi Tahun Melawat Melaka. Di samping itu mereka akan juga bantu kerajaan negeri Melaka untuk menangani lah kes denggi di setiap kampung di KRT lah. Mereka sering menganjurkan program gotong royong di setiap kampung mereka. Ya. Menjelang Sukan Olimpik Paris 2024, Majlis Olimpik Malaysia MOM mensasarkan 5 sukan berpotensi penyumbang pingat kepada kontinjen negara iaitu badminton, berbasikal, terjun, memanah dan sukan perahu layar. Presiden MOM Tan Sri Dr. Mohd Noza Zakaria berkata, setakat ini tiada sasaran ditetapkan untuk bilangan pingat selain misi utama mencari pingat emas sulung negara. Jelas beliau, kontinjen negara kini berada dalam prestasi terbaik untuk menggalas cabaran membutirkan emas pertama negara pada tamasya sukan terbesar dunia itu. Emas tu dia bersamaan dengan kalau
you dapat 10 perak pun tak sama dengan satu emas tu. So I think kita semua sepakat dah untuk kita merealisasikan untuk pingat emas di Sukan Olimpik. I think we are very focused on that. Beliau temui pada majlis menandatangani memorandum persefahaman antara MOM dan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI serta sambutan Hari Olimpik Dunia 2024 di Tanjung Malim. Kira-kira 5,000 warga UPSI dan masyarakat setempat memeriahkan sambutan Hari Olimpik Dunia yang turut diadakan serentak di lebih 200 negara menjelang temasya Sukan Olimpik Paris. Dalam perkembangan sama, Tan Sri Dr. Muhammad Norza Zakaria mahukan Kesatuan Olahraga Malaysia KOM membuat pemilihan terbaik berhubung pemberian slot wildcard ke Sukan Olimpik Paris. KOM mempunyai satu slot untuk acara 100 meter yang boleh diberikan kepada pelari pecut negara Muhammad Azim Muhammad Fahmi atau Shirin Samson Valaboy. Kedua-dua mereka sebelum ini gagal layak secara merit selepas tamat ranking kelayakan Olimpik. Saja saya tak nak campur tangan dari segi pemilihan tersebut. Pemilihan tersebut akan dibuat oleh Persatuan Sukan, in this case KOM, dan kita berharap mereka memilih berdasarkan merit-merit tertentu. Ya, memandangkan kedua-duanya tidak dapat qualify ataupun layak dari segi merit, but there's one place wildcard, saya serahkan pada Persatuan. Sarawak bersedia untuk menjadi penganjur bersama Temasya Sukan SEA 2027. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata Kementerian Belia dan Sukan telah menjemput Sarawak sebagai penganjur bersama sukan itu yang melibatkan anggaran kos berjumlah RM750 juta. Jelas Premier, walaupun perkara tersebut belum diputuskan secara rasmi, Sarawak amat berminat dan telah memberi beberapa cadangan atau syarat. Resmiannya kita cadangkan untuk diadakan di Sarawak dan penutupannya di Semenanjung di Putrajaya, dan juga kita akan share kos untuk menganjurkan SEA Games. Bagus juga peluang bagi kita untuk melihat bakat atlet kita di negara Malaysia dan juga dapat bersaing dalam arena sukan SEA Games. Ujarnya lagi, sebagai penganjur bersama, Sarawak berpeluang untuk memperkasa inisiatif di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 dalam pembangunan bakat sukan di negeri ini. Perkembangan Liga Super, Selangor FC mendaki ke tangga kedua liga selepas membenam Perak FC 2-1 di Stadium MBPJ. Skuad kendalian Nizam Jamil itu beraksi cemerlang meskipun terpaksa bermain dengan 10 pemain. Skuad Gergasi Merah berjaya di hadapan pada babak pertama menerusi dua jaringan penyerang import Ronnie Fernandes. Bagaimanapun, pasukan Lembah Kelang itu terpaksa beraksi dengan 10 pemain selepas Alex Agyakua diperintah keluar padang pada minit ke-64. Tebus Gowers memanfaatkan situasi itu untuk merapatkan kedudukan menerusi jaringan pemain gantian Muhammad Nur Azfar Fikri pada minit ke-78. Sekian berita tengah malam dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.